اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان كتاب الله ترق جنانه وتنى العظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان Saktah yang ke-9 harus saktah atau idgham. Harus saktah. Saktah ni maknanya izhar atau idgham ketika ketika wasal. Ketika wakah tak apalah. Ketika wakah tu biasa. Kelimah ke apa? Kelimah maliyah halakah. Ya ayat lain-lain. Surah Al-Haqqah. Surah Al-Haqqah ayat 28-29. Maliyah halakah. Ma aghna anni maliyah. Wakah. Lepas tu halaka anni sultaniyah. Bini ni. Milih lagi. Milih kelimuh lagi satu. Kapa? Kitabiyah. Walam lam uta kitabiyah walam adrima hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ni dak ma auna anni maliyah halaka anni sultaniyah yah belako ni nah bukan tak leh baca saktah walaupun nama ho saktah sekalipun tak leh baca saktah Malaysia pun ada duk ngajar royak titak lagu ni bakok pun ada demo ringan ku candam ku gapo tu ya tu kena baca saktah banyak lagi nah hok pak kita pun ada su baca saktah banyak ya tu saktah bukan pak dak silap pehe nah hok sungguhnya sini ni kis jadi baca saktah ni sebab gapo sebab ho temu dengan ho paho temu dengan ho ni hok wakah tu biasalah maliyah halaka anni sultaniyah atau wakah kalau wasa ni ya boleh dua satunya wasa dengan cara izhar atau pertama fathah ni yang kedua wasa dengan cara idgham boleh dua wajah ho ni nama dia ho saktah baca saktah ada tak kalau orang-orang ho saktah ni bukan baca saktah ho saktah untuk wak wuti bunyi yah bunyi dah bunyi sah bunyi lah gitu ya enak suara tu ya nak bunyi apa yah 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 ah kalau tak ada ho saktah jadi maliyah dia wakah di mali ho lain yah belako hisabiyah kitabiyah sultaniyah qadiyah ma auna anni mali tak masuk syajak dia. Maka bubuh. Bubuh ke apa? Sini. Bubuh ho saktah dalam bahasa Arab lah. Waktu saya buat tulis Quran ni bahasa Arab siap dah. Dalam bahasa Arab, ia boleh bubuh ho saktah. Sebab nak wujud jadi sajuk dia. Kalau tak ada ho saktah, jadi mali. Fak lain bunyi yah belakang. Yah, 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 yah. Mau jadi li. Ataupun macam maliyah. Tak boleh Pak Wakah. Pak Wakah kena mati jadi li. Ya. Kalau maliyah apa tak nyata hak lain yah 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 belakon maliyah tak masuk ah. Ai bunyi yah tambah ho saktah. Lepas tu jadi masalah ya. So lagi jadi masalah ho saktah kita mengho pula. Nak wakah tak apalah wakah kalau wasa ya di semabu. Maliyah halaka ni ya boleh dua wajah. Kalau sa'du kalau wasa ya boleh jadi sa'du idgham hubung lalu sabit ya wak sa'du ni. Ya wak sa'du lalu lain surat Quran ya wak sa'du. Maliyah halaka anni
Ah tu bunyi sa'du. Maliyah halaka anni sa'du ho tu. Idgham boleh panggil. Lepas tu satu wajah lagi izhar. Hok jadi satah tu. Izhar dan nak baca gono izhar. Kalau maliyah halaka anni dak nyato izhar. Bo nak nyato izhar kata nyato ho ni ho mati ni nak temu ngah ho hidup. Nak nyato ho mati ni kena wuti ta. Maliyah halaka anni hak nak setengah gitu. Ma aghna anni maliyah halaka anni. Ah kena sengih biar di dua ho gitu. Pada hubung apa lalu dia jadi ini kan. Payah sengih. Ah sengih dia panggil sakta. Bukan nak ke sakta dak, nak ke izhar dan idgham. Ah tu rimah maliyah ni. Eh. Nak ke izhar dan idgham. Pas kalau orang lain koyak, oh banyak lagi ho sakta. Tak apa ho sakta. Tapi baca sakta dak? Dak. Humu qatadi lam yatasannah. Kitabiyah hisabiyah walam sultaniyah walam adrima hisabiyah. Hak tu ho sakta saja. Wa ma adraka mahiyah. Mahiyah tu. Ho sakta juga tu. Ho sakta juga. Tapi ia tak ada jumpa dengan hodok kali. Baca, baca biasa. Baca biasa. Nama dia ho sakta. Sebab apa boleh nama nama sakta? Nama sakta. Nama sakta, ho sakta ni sebab tepat wuti. Nak wi wuti wi nyata. Panggil ho wuti. Ho untuk senyak. Senyak yah ada wuti situ. Ha, wi putus suara wi bunyi yah. Kita nak cek dia ni ho sakta ni. Alamat dia ho sakta ni. Ia tak ada titik, tak ada baris, tak ada makna. Lepas tu duduk tepat nak wuti. Tengah tak ada. Ia untuk wuti. Ho sakta ni untuk wuti. Untuk wuti. Lepas tu baris tak ada. Makna tak ada. Nak bunyi suara yah gitu ya saja ya. Makna tak ada. Dan titik tak ada. Kalau tulis ada titik tu tak kena lah. Makna yang lain lah. Buat tambah titik dua titik makna lain lah. Jadi tomar buta. Tomar buta saya tak ni. Mana lain. Ataupun. Buh baris. Buh baris tak ada. Walaupun jumpa dua mati. Tak ada. Jumpa dua mati tak ada. Jumpa dua mati ni. Dia tak ada. Tak ada lekrok air ni. Kalau jumpa dua mati. Orang panggil. Ya baca wasa tu. Ya buai mula. Gitu. Dia baca wasa. Ya buai mula. Hal ni untuk wakah. Tepat ujian ayat. Untuk nak wi bunyi suara tu wi masuk sajuk dia. Lepas tu ada dari surah Haqqah ni lah. Banyak tepatnya. Tapi tepat hok baca saktah. Dengan tujuan nak baca idu izhad. So ni. Ho saktah baca saktah. So ni. Ho saktah hok lain tak ada sahabut hok baca saktah. Namu ho saktah tapi tak ada baca saktah. Lepas tu hok baca saktah ada lagi pak tepat. Ni wajah kita lepas dah lah. Ni wajah. Lepas tu markadina. Lepas tu kalabal rona. Lepas tu wakilaman rokok. Lepas tu baro'ah. Ha ni baro'ah asal ni. Alim. Baro'ah tu satu so. Lepas tu so lagi sini. Jadi ni semua. Hok baca eh satu. Hok pak tu. Hok cara. Kalau ni wajah tu. Hak boleh nak baca wakah dan wasa. Kalau baca wakah tak ada sakta. Kalau baca wasa kena ada sakta. Kalau markadina boleh wakah. Yasin tu. Boleh wakah tapi dia baca wasa kena sakta. Kalau wakilaman rokok. Dalam surah Qiyamah. Tak boleh wakah. Kena wasa karaya. Pada wasa kena baca sakta. Lepas tu kalabal rona. Lepas tu surah Mutaffifin. Tak boleh baca wakah kena baca wasa. Pada baca wasa kena sakta karaya. Jadi hak wajib sungguhnya dua. Hak nu wajib juga wajib ke wasa. Wakah tak ada. Hak dua lagi Yasin dengan Kahfin. Hak ni ni harus. Hak ni harus. Nah maliyah. Lepas tu sel lagi baro'ah saat ni. Harus boleh dua wajah ke wasa. Hak ni pun harus dua wajah ke wasa. Bukan tujuan nak sakta. Nak kepada izhar dan idgham. Izhar tak nyata malaikat kena jadi sakta. Jadi suku ha. Ha mati patut minyak star patut ha hidup baru tu baik dua ha. Tu izhar. Ana surah Haqqah ayat
28-29. Jadi beradu lah sekta beradu. Beradu setah sangat tak ada nak nyawa. Setah sangat tak ada nak ambil nafas baru. Maliyah halaka anni sultaniyah. Kalau ada nyawa tu lama. Ma awna anni maliyah halaka anni. Itu wakah kata ni. Lama dia di wakah. Walaupun tak nyawa kali pun. Tapi lama. Dia kalau kita nak nyawa. Itu wakah. Dari sakta ni setah sangat. Ma awna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Itu hak wasa, hak sakta, hak izhar. Pasal lagi, baca idgham. Sa'du lalu lah. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Hak idgham dia tak parok kan? Dia hubung lalu. Sebab apa dia ada idgham tu? Sebab mutamasilan. Sebab dua supo, ho sama ho. Pas sebab apa dia ada izhar? Sebab ayat suku-suku. Boleh baca. Nak tunjuk kata ayat lain-lain. Itu dah.